Saya terus pada butiran 03503. Sebelum ni semasa perbahasan di peringkat dasar, saya pernah bangkitkan soal RM1 bilion untuk tabung penyanggaran semua sekolah. Dan yang berhormat Menteri Pendidikan dalam jawapan penggulungan secara bertulis kepada saya, tempoh hari telah mengesahkan bahawa dari jumlah RM1 bilion itu, sebanyak 100 juta adalah untuk tujuan menaik taraf makmal komputer sekolah dan membuka peralatan baru pembelajaran STEM yang meliputi semua sekolah. Manakala 60 juta lagi adalah untuk tujuan penyenggaraan kuatis. Persoalannya, pelaksanaan STEM ini adalah dasar baru. Kenapa tidak wujud butiran baru untuk dasar baru dan perlu menumpang dan mengambil peruntukan penyenggaraan institusi pendidikan? Tak kena. Manakala penyenggaran kuartis 60 juta tidak sepatutnya diambil dari sumber dana penyenggaran kerana satu bila ringgit itu agak terhad dan ianya sepatutnya secara eksklusif untuk penyenggaran 10,220 buah sekolah di Malaysia. Bercelaru namanya. Yang Menteri Pendidikan turut mengesahkan 840 juta ringgit adalah untuk tujuan penyenggaraan institusi pendidikan PIP. Menurut taklimat KPM kepada BBC, di bawah PIP ini, saya rasa dia tulis penyelenggaraan sekolah dan bukan sekolah 670 juta. Kemajuan kerja 170 juta. Sekolah hanya 56 5 juta bukan sekolah 25 juta, cerun 15 juta dan bencana dan kecemasan 65 juta. Persoalannya, kenapa wujud satu butiran, satu item kemajuan kerja 2024 170 juta? Eh, hey, this budget. Ini bukan supplementary budget. Bajet tu tak boleh belanja dulu. Saya nak tanya sama ada ini telah dibelanjakan untuk kemajuan kerja 2024 atau macam mana tiba-tiba boleh wujud satu butiran 170 juta yang diambil daripada peruntukan asal. Itu soalan saya. Dan saya nak tahu daripada 560 juta 565 juta tu berapa akan diberikan kepada SDKC dan SKT. Soalan ni direct saya cuma nak dapatkan pengesahan saja seperti sebelumnya. Kalau 50 juta, 60 juta cakap je jumlah berapa. Kerana mereka semua tanya, tak ada jawapan. Jadi saya nak terus kepada butiran 060300. Ini yang yang Bobat Indra Mahkota sebut tadi DLP. Ini DLP page telah membuat satu seruan saya baca. Dia kata ini, dia mereka menyeru agar kementerian melihat semula perubahan garis panduan yang dibuat terhadap DLP yang menekan pelajar dan guru. Sejak tahun 2016 betul program DLP telah pun dilaksanakan sepenuhnya di setengah sekolah seperti Sekolah Kebangsaan SJKT, SMJK Confirming School dan kelulusan Kementerian Pelajaran. Jadi apa keperluan untuk kementerian mengetatkan syarat DLP iaitu memerlukan sekurang-kurangnya satu kelas penuh setiap sekolah untuk mempelajari mata pelajaran dan bahasa Melayu sebagai prasyarat untuk kelas DLP. Contoh SMJK Catholic PJ 14 kelas tiba-tiba you kena buat satu kelas bahasa Malaysia. Eh, siapa nak pergi? Semua kena tanda tangan. Bila dah bergaduh macam tu, siapa nak uruskan? LPS akan berdepan dengan masalah. Pelajar pun ada masalah. Jadi, saya rasa saya tak nampak justifikasi untuk mengetatkan syarat ni. Tak kena. 2016 tu dah mula. Ini adalah dulu PPBS, PPSMI. Sekarang kita dah ubah MB, MBM, MBI. Kita bagi kelonggaran. Takkanlah sedikit ruang pendemokrasi itu pun kita tidak beri. Dan saya nak tanya, betul lah. Sekolah SJ, SK Bukit Damansara, SJKT Vivian Kanada, SJKT Segambut dan kesemua SMJK ataupun Conforming School. Kenapa mereka dah menghadapi masalah ini? Saya nak tahu adakah 11, ada 11 buah sekolah perdana seperti MCKK, Kolej Tunku Kursi, adakah mereka tertakluk kepada syarat ini? Dan macam mana kalau MRSM sudah benarkan mereka mengambil IGCSE dalam bahasa Malaysia dan di samping bahasa apa SPM bahasa Melayu apa salahnya this is just a small ruang pendemokrasian pendidikan dah bermula pun 2016 ini kepada inisiatif ini butiran 00102 rendah akademik di bawah peruntukan ni ada 2.5 bilion dan 26 buah sekolah ini tidak melibatkan pembinaan SDKC saya nak bertanya dua buah sekolah di Johor ni kita dah dapat kelulusan 2017. Dan saya minta supaya jawapan diberi. Saya dapat jawapan daripada yang buat menteri. SJKC Kohoyau sebelahnya, SJKC Funyu 5 sudah 4,000 orang. SJKC Pandan sudah 2,000 orang, satu eka saja. Kawasan ini tempat sudah ada duit dah 12 juta sudah ada. Tolong, tolong, tolong kita percepatkan proses ini. Kedua, SJKC Simaui, Ini penting. Sebab jawapan yang saya terima tidak akan diteruskan kerana terlalu dekat dengan SJKC, ladang gresik. Saya yang mulakan inisiatif. Mula 3 tahun lalu beroperasi. Sekarang sudah ada 770 orang pelajar. 30 orang ditolak kerana kena waiting list dalam kemasukan. Ini bermaksud tempat tu ada keperluan betul tanya yang berbuat tebrau memang kita perlu dan saya lihat perkara ini perlu dipercepatkan saya rasa mentimbalah menteri itu jawab 10 capuk 6 projek 2016 tetapi 2017 tetap diteruskan jadi yang mana kita akan adakah di satu keputusan baru saya berharap kita benarkan pembinaan SJKC Simauyu Meridian East itu ada 1313 ek dan ini adalah satu kawasan populasi yang cukup besar dan last kali saya nak tanya. 010400. Saya memang serius tentang kekurangan guru. Saya terkilan bila Sim hari ini dalam front page malam. Dan lima buku surat dua hari berturut-turut. Ini semua pasal kekurangan guru. Apa masalahnya? Kementerian bagi data bulan ni lain, bulan ni lain. Itu jadi masalah. Mula-mula kata kita sebelum retagging ada ribuan lambakan guru di SJKC. Selepas retagging, oh kata sekarang sudah turun kepada 540. Ada lambakan penjawatan pula. Kemudian tiba-tiba, tiba menteri di Dewan ini jawab. Ah Ini menteri secara jitu lah beritahu. 36,718 adalah penjawatan yang Yang diisi ialah 35,364. Ini ilmu isap atau metode yang mudah. Tolak saja kekurangan guru 1,354. Just a simple mathematics, takkan kita tak boleh Kita kata, jawapan dalam menteri kata Oh, tidak ada keperluan untuk berlatih guru bahasa Cina di SJKC Eh, tolong Kalau ini, setiap tahun 500 hingga 600 Guru option bahasa Cina akan bersara wajib 6 tahun, ini soalan rawab ni Dijawab kata 6 tahun tak payah berlatih Maksudnya, akan menjadi satu masalah besar selepas 6 tahun sudah ada realitinya lah 1,354 dah tak kur, dah, dah cukup dah hari ini Jadi kena latih Dan saya nak beritahu Yang besar wajib dalam tempoh 6 tahun akan datang Semuanya option bahasa Cina Kenapa? Tahun 2007 Semua guru SJKC dianggap option bahasa Cina Kerana di SJKC Semua mata pelajaran Kecuali bahasa Malaysia dengan bahasa bahasa Inggeris Dalam bahasa masing-masing Tapi yang lain Matematik, Sains Pengetahuan moral seni music semua dalam bahasa pengantar bahasa Cina. Jadi, option bahasa Cina bukan semata-mata mengajar subjek bahasa Cina. Bayangkan 1380 minit seminggu untuk tahun 1 2 3. Ini kelas bahasa Malaysia hanya bahasa Cina hanya subjek dia 360 minit seminggu. Ini bukan semua. 70% daripada waktunya adalah bahasa pengantar dalam BC. Jadi, mereka adalah multitasking tak boleh lihat option BC. Begitu juga dengan sekolah Tamil. Sama juga masalah. Jadi saya berharap kita teliti balik. Laporan ni minta pegawai tengok balik. Bincang semua yang ditemuduga mantan pegawai KPM. Jadi saya rasa sampai masanya kita wujudkan satu rundingan meja bulat. Bincang sama-sama. Mungkin bahagian ni kata diambil. contoh. EPRD kata perancangan dia seribu tapi yang diambil 800 kerana 200 dapat tawaran tak datang. Sudah ada shortfall 200. Kemudian sampai IPG yang lulus belum tahu berapa. Akhirnya sekolah harian hantar ke sekolah bahagian sekolah kata Muhammad, oh ini yang diluluskan oleh SPP jumlahnya tak cukup. Jadi ada shortfall. Maka kena duduk bermusyawarah, bincang, selesaikan masalah ini. demi imej baik kerajaan. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Ahmad dipersilakan Yang Berhormat Putra